Suku akhir kejohanan rugby Division 1 KL Tigers mengesahkan tempat ke separuh akhir selepas menewaskan KL Sarakan 29 berbalas 19. Pada babak pertama perlawanan, KL Sarakan terlebih dahulu mendapat mata melalui sepakan penalti yang disempurnakan Syafiq Imran Anwar pada awal perlawanan. Namun, KL Tigers tidak menunggu lama apabila membuat serangan balas untuk mendapat try pertama melalui larian pantas winger Miguel Lai dan seterusnya berjaya menyempurnakan conversion. KL Sarakan merapatkan mata menerusi sepakan penalti Syafiq Imran Anwar. Permainan kembali seimbang pada pertengahan babak pertama dan menyaksikan pasukan KL Tigers berjaya menembusi pertahanan KL Sarakan untuk try yang kedua. Conversion berjaya disempurnakan oleh Lewis Clarks. Tamat separuh masa pertama, KL Tigers mendahului dengan 12-6. Bersambung separuh masa kedua, KL Tigers memperkemaskan corak serangan dan berjaya menambah lagi 3 try. Tamat perlawanan, KL Tigers 29, KL Sarakan 19.